Koran tidak puas hati dengan kadar upah, ratusan penghantar makanan berhimpun di Pejabat Pengurusan Grab hari ini. Mogok 24 jam yang dinamakan Food Delivery Blackout telah bermula sejak malam tadi. Ia berpunca daripada ketidakpuasan hati penghantar makanan dengan kadar pembayaran yang tidak adil digunakan oleh syarikat tersebut. Mereka turut menyerahkan memorandum dengan 5 tuntutan kepada syarikat itu. Dia kata pay asal kita RM5 satu order. Tapi bila kita dapat double order, order yang kedua tu jadi RM4. Mana pay asal? Tak kena RM3. Ya, mana pay asal kita? Bukan jadi RM5, jadi RM4 atau RM3. Itu yang kita... Betul! Masukkan semula bonus dan mengembalikan semula poin diamond. Okey, dulu kita ada dulu ada diamond. Tapi sekarang diorang masukkan diamond, diorang buat bonus. Mana contohnya 80 order, diorang dapat dalam RM50, RM60. Jadi kita raja semua kejar-kejar. Tak ikut ada langkah nilai apa semua. Bila ada sistem diamond, automatik seminggu tu 100 tak lari lah. Jadi sebab kurang diorang buat cara tu. So kita minta masukkan, kembalikan balik sistem diamond. Okey, yang keempat, kita minta pihak GrabFood masukkan sistem berjadual. Sebab apa kita minta sistem berjadual ni dihapuskan? Bila ada jadual ni, ada dua kasta jadinya. Maknanya rider pantan yang tak ada jadual tak dapat order. Order akan dibagi kepada rider yang ada jadual. Dah terikat ya. Dan kami terikat untuk masa yang ditetapkan. Kalau kita banyak cancel nanti Grab akan pas mungkin seminggu, sebulan, ada yang 2 bulan pun ada. So kita minta Grab tak kira untuk cancellation. Betul. Dan yang terakhir, menghapuskan sistem cash, sistem tunai. Pasal dah banyak di kalangan rider ni prank, dah ramai kena prank order, scam, penipuan. Kata banyak 2-3 hari tapi masih ada yang belum dapat. Sebulan pun dah dapat. Itu sajalah yang minta kita naikkan permintaan rider-rider semua. Betul. Nak tanya sikit, yang kata komen daripada Grab kata ada masalah teknikal berhubung dengan yang kadar RM5 ke RM3 tu. Komen tu dia kata sistem problem. Sistem problem. Tapi kenyataannya benda tu betul. Macam saya cakap, bayaran asas sepatutnya RM5. Tapi bila kita dapat double order, order yang kedua akan jadi RM4. Bukan jadi bayaran asas lagi. Jadi mana hilang RM1 tu? Banyak lagi. Lagi banyak potong. Lagi potong. Ya, lagi banyak lagi dia potong. Mana tak kira jauh daripada mati pokok order. Ya. Terdahulu beberapa kumpulan penghantar makanan dikatakan telah berkumpul di beberapa lokasi sebelum bergerak ke Pejabat Pengurusan Grab. Tindakan itu dibuat sebagai tanda protes terhadap isu-isu yang berbangkit yang dikatakan menindas kumpulan penghantar makanan. Semalam, Grab menafikan dakwaan pihaknya memotong upah penghantar makanan. Grab berkata pengurangan pendapatan yang dihadapi oleh kumpulan kecil penghantar makanan bulan lepas adalah disebabkan masalah teknikal sistem yang telah diperbetulkan.